senjata. Saya selaku pegawai pengurus bagi pilihan raya Parlimen P176 Bimanis dengan ini mengikhtiarkan bahwa keputusan pilihan raya bahagian pilihan raya Parlimen P176 Bimanis yang diperolehi ialah Muhammad bin Alamin dari Barisan Nasional memperolehi 12,706 undi. Karim bin Bujang dari Parti Warisan memperolehi 10,677 undi. Jumlah undi yang ditolak 320. Majoriti 2,029 undi. Ratusan pengundian berbanding dengan jumlah pemilih ke titik perpuluhan yang terdekat ialah 79.92%. Barisan Nasional BN mengekalkan kerusi Parlimen Kimanis pada pilihan raya kecil kawasan itu pada 18 Januari. Calon Barisan Nasional BN Datuk Muhammad Alamin, 48 tahun, menang dengan majoriti 2,029 undi selepas memperoleh 12,706 undi, manakala pencabarnya Datuk Karim Bujang, 67 tahun, daripada Parti Warisan Sabah Warisan meraih 10,677 undi. Keputusan itu diumumkan pegawai pengurus PRK Kimanis Jupari Jupri Etok yang juga pegawai daerah Beaufort di pusat penjumlahan undi di Dewan Datuk Seri Panglima Haji Mohd Dun Banir pada 9.30 malam. PRK Parlimen Kimanis diadakan selepas Mahkamah Persekutuan pada 2 Disember lalu mengekalkan keputusan Mahkamah Pilihan Raya Kota Kinabalu yang membatalkan kemenangan bekas Menteri Luar Datuk Seri Anifah Aman bagi kerusi itu pada pilihan raya umum ke-14. Bahawa Muhammad bin Al-Amin dari Parti Barisan Nasional telah dipilih sebagai ahli dewan bagi bahagian pilihan raya Parlimen. Sekian. Terima kasih.